ambil gambar sikit boleh? Tak ambil video. Okey, so Assalamualaikum dan selamat petang. Pada hari ini saya akan tunjukkan cara-cara untuk buat Kawasaki Z250 So untuk Kawasaki Z250 tu nampak tak hose di dalam ni. Itulah cara-cara dia nak buat. Kita akan cabut stopper dia. Stopper dia berbentuk macam ni. Nampak tak? Ni stopper dia. Kita akan lihat. Kita akan gunakan dua botol perak hidrokarbon. So untuk stesen pertama, kita akan masukkan satu botol untuk injak di sebelah kanan. Lepas selesai saja kita masuk injak di sebelah kanan, kita akan flush injak minyak dengan secara perlahan untuk membuang kabel melalui exhaust system. Masukkan satu hose ni perlahan hingga habis satu botol. Sekarang ni proses flushing, kita just flush minyak dengan secara perlahan hingga asap dah berkurangan. Kita dah berterus proses yang sebelah kiri. Mana yang nak tahu hose vacuum dia? Untuk proses hidrokarbon. Proses yang terakhir, kita akan minta klien kita untuk pandu uji motor Kawasaki 250Z. Nanti kita dengar testimoni ni. Okey? Wah, klien kita balik, kita boleh tanya macam mana performance motor selepas kita buat proses cuci kabel. Okey, so sekarang klien kita pun dah balik. So bila off engine tak ada masalah. Macam mana prestasi motor abang sebelum menggunakan produk hidrokarbon dan selepas menggunakan produk hidrokarbon? Boleh share tak dengan kawan-kawan? Boleh kuat sikit tak? Guna hidrokarbon. Okey. Smooth sikit. Okey. Okey. Dan dia punya ada pick up sikit untuk change gear. Okey. Alright. Itu selepas menggunakan produk hidrokarbon lah. So sebelum menggunakan produk hidrokarbon tu apa masalah motor abang? Macam dia pick up tak ada. Pick up tak ada? Kurang lah. Kurang. Tapi dia punya gear tu ada smooth sikit. Gear tu ada smooth. Mana lepas guna produk hidrokarbon ni gear smooth, engine smooth. Ya. So gegaran enjin kurang. So pick up pun powerful ke macam mana? Pick up saya tak try lagi. Okey. Okey. Nanti balik saya akan cuba. Okey, right. So apa-apa pun terima kasih dari kami Hidrokarbon Malaysia. So yang mana yang di luar sana kita dah dapat komen daripada brother kita Kawasaki 250Z. Orang yang di luar sana mencari-cari produk untuk
mencuci karbon, bolehlah tinggalkan telefon ataupun terus tekan link WhatsApp anda, WhatsApp saya di atas untuk saya memudahkan lagi untuk menjawab persoalan-persoalan anda. Okey. Sekian dari saya, Karbon Ibu Karut Eastern. Selamat petang dan Assalamualaikum.